Sebab kita tak ada gosip meletup, tapi kita ada Ramadan highlight. Okay, Ramadan highlight apa dia? Antaranya? Makanan-makanan yang pelik-pelik. Bukan pelik, nama pelik-pelik. Makanan sama je. Kita tengoklah. Roll it. Okey, Pak Nen nak pergi melawat Muhammad Nakib, anak dia usia 13 tahun. Dia sakit kanser. Dan bulan Ramadan ni kita ringan-ringankan kaki kita melawat golongan-golongan macam ni. Dia akan membawa 1,000 keinsafan buat tu. Ini dia, solat di kaki lima, gambar jadi viral. Ada seorang lelaki ni, dia solat dekat kaki lima di New York. Okay. Dan berikut tindakan ini mendapat prihatin. Dah, lembang periuk kera. Apa ni? Katira ayam bermadu. Keunikan makanan di bazar Ramadan. Jus poligami. Mi tonggek. Yang tadi itu lagi best. Mutamak labu. Jus katira barzah. 00 Astro Kasih telah mengadakan apa ni? Yang ini Astro, dia pergi dengan artis-artis semua. Diam. Pergi bagi makan-makan.